Alhamdulillah, pagi ni Mak Tam dapat lagi feedback daripada Kak Suhaila. Ha, ni Kak Suhaila nombor telefon pun ada. Okey. Dia kata berdiri lama. Okey, Kak La pun rasa sihat banyak dah. Berdiri lama pun taklah rasa lenguh tulang belakang dah. Tidakkah kalau berdiri lama suka lenguh pinggang? Okey. Lepas tu dia kata anak dara dia makan teruna dara yang perempuan senggugut dah kurang. Yang lelaki sakit tulang belakang dah makin kurang. Nak repeat lagi. Alhamdulillah. Tengok. Sebab produk Mimpi Slim ni semua ada. Vitamin ada, kalsium ada, nutrien ada, zat besi ada. Semua all in one di dalam tu. Sebab itulah Mak Tam buat test dekat lab. Memang bahan-bahan yang dimasukkan cukup untuk penerimaan tubuh, untuk perbaiki balik segala masalah yang ada dalam tubuh kita. Lepas tu Kak Suhaila kata boleh bantu kawan-kawan. Okey, alhamdulillah. Kemarin ada seorang main ambil Rotek, masuk kaki terseret-seret. Kak beritahu pasal Mimpi Slim ni, alhamdulillah dia ambil nak try. Syukur, alhamdulillah. Terima kasih Kak. Ni Mak Tam buat testimoni lah.